Sekarang kan musim durian, tapi biasanya musim durian akan datang dengan musim cempedak. Jadi eloklah kita buat resipi cempedak goreng. Resipi cempedak goreng ni saya dapat daripada mak saya. Dia punya luar dia crunchy dan dalam dia lembut dengan cempedak tu. Jom kita cuba dalam siri 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Macam biasa korang belah lah cempedak ni. Saya pakai cempedak nangka, campuran cempedak dengan nangka. Jadi dia punya isi tu agak tebal lah, memang sedap nak makan. Lepas korang belah cempedak ni, korang campurkan tepung goreng pisang, tepung beras dengan tepung gandum. Letak sikit kunyit dan garam. Untuk tepung ni korang campurkan 1 cawan tepung gandum, 3/4 cawan tepung beras. Ni satu lagi tips daripada mak saya, korang guna tepung goreng pisang. Boleh guna tepung jenama apa pun, tapi saya suka jenama adabi ni sebab dia macam wangi sikit korang masuk dalam 2 sudu. Sedikit garam, sedikit kunyit bagi warna dia dan masukkan air. Untuk air ni dia dalam 1 cawan, tapi sebenarnya korang ikut berapa banyak tepung yang korang ada. Masuk sikit-sikit supaya dia tak terlalu cair, tidak terlalu pekat, dapat kepekatan lebih kurang macam ni. Last sekali korang masukkan dalam 2 sudu minyak yang panas. Bila korang masukkan, kemudian korang kacau sampai sekata. Sementara tu nak beritahu korang yang Cik Sayang Kitchen telah tercalon untuk TikTok Awards 2024 untuk kategori Creator of the Year, yang mana korang boleh vote setiap hari. Kalau korang ada kelapangan, boleh scroll sikit kat profil saya dan tekan di link yang saya tunjukkan. Kemudian tekan bahagian TikTok Awards untuk korang mengundi. Terima kasih atas sokongan korang. Selamat mengundi. Bila dah siap butter tu, korang boleh masukkan kita punya cempedak. Gaul-gaulkan dia, kemudian korang panaskan minyak. Bolehlah kita goreng kita punya cempedak. Untuk goreng dia, korang pastikan minyak tu tenggelam supaya nanti tak payahlah kita terbalik-terbalikkan kita punya cempedak. Bila dah garing elok, korang boleh angkat. Senang yang nak buat. Selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi menarik.